pada sujud yang kedua. Kalau dia sempat rokok sebelum imam angkat kepala daripada sujud yang kedua, maka dia dikira dapat rakaat. Dia dikira dapat rakaat. Contohnya ketika mana imamnya sedang duduk antara dua sujud, dia rokok, maka pada ketika itu dia dikira dapat rakaat. Hendaklah dia i'tidal, dia turun sujud, ikut peraturan solatnya sendiri. Itu contoh orang yang diberi keuzuran yang terkebelakang daripada imam. Samalah juga dengan hal keadaan makmum yang baca lambat. Makmum yang bacaannya lambat, manakala imamnya pula super ekspres, maka pada ketika itu diberi kelonggaran kepada makmum itu terkebelakang dengan 3 rukun yang panjang. Kalau kita katakan makmum tadi tak payah baca Fatihah, langsung ikut dengan imam saja, maka pada ketika itu pastilah makmum itu dia akan tidak baca Fatihah dalam setiap rakaat. Maka dengan sebab itulah ulama memberi kelonggaran pada orang yang bacanya perlahan, yang bacaannya lambat, untuk terkebelakang dengan 3 rukun yang panjang. Imamnya baca Alhamdulillahirabbil alamin, dia Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Kalau macam tu, insya-Allah ketinggalan. Maka dengan sebab itu dia diberikan kelonggaran untuk ketinggalan dengan 3 rukun yang panjang. Baik, yang ke-30, jangan menyalahi imam dalam perkara sunat yang dikira mencacatkan solat. Ada perbuatan-perbuatan sunat yang dikira mencacatkan solat. Apabila menyalahinya perkara-perkara sunat tersebut, ialah ini kita ambil tahu satu persatu tuan-tuan, supaya kita ambil maklum hukum hakam dan kita tahu bagaimana para ulama menentukan hukum. Yang pertama ialah sujud tilawah. Sujud tilawah ataupun orang kita lebih kenali dengan sujud sajadah. Sujud tilawah ni kita wajib muwafaqah dengan imam pada buat dan pada tinggal. Muwafaqah ni maksudnya wajib sama dengan imam pada buat dan pada tinggal. Kalau imam buat sujud sajadah, maka wajib kita buat sujud sajadah. Tak kira sama ada imam baca bacaan surah sajadah yang kuat ataupun dalam salat zuhur tiba-tiba imam tersungkur sujud, maka tetap kita wajib ikut serta dengan tuan imam. Asalkan imam kita melakukan sujud sajadah, maka wajib makmum melakukan sujud sajadah. Makmum yang tahu imamnya melakukan sujud sajadah tetapi dia tidak turun melakukan sujud, maka langsung batal solatnya. Langsung batal solat. Kalau yang tak tahu tak apa. Kadang-kadang muslimat solat di setengah-setengah surau dan masjid ada tabi. Muslimat solat ada tabi. Tuan imamnya baca surah An-Najm. Kita bukannya ingat semua tempat-tempat sujud. Kecuali anak-anak kita yang hafiz-hafizah ingatlah, kita tak ingat. Fasjudu lillahi wa'budu, maka sujudlah kepada Allah dan sembahlah Allah. Tuan imam pun Allahu Akbar. Makmum lelaki tengok tuan imam turun sujud, semuanya turun sujud. Muslimat dengan Allahu Akbar, dia rokok. Dia rokok. Tiba-tiba tuan imam Allahu Akbar. Sudah. Kenapa tak sami Allah? Patutnya sami Allah. Baru muslimat tahu rupa-rupanya tuan imam tadi buat sujud sajadah. Allahu Akbar. Tuan imam pun sambung la uqsimu biyaumil qiyamah, la ilaha illallah. Rupa-rupanya tuan imam tadi melakukan sujud sajadah. Bagi orang yang tak tahu imamnya melakukan sujud, maka dia tak turun sujud, maka tidak mengapa. Apa pilihan yang ada pada muslimat yang sedang rokok tadi? Mereka adalah orang yang rokok mendahului imam tanpa sengaja, sama seperti yang mengantuk tadi kita katakan. Maka pada ketika itu mereka diberi pilih, nak tunggu imam dalam rokok pun boleh, nak bangun berdiri pun boleh. Untuk rokok semula dengan tuan imam. Itu kalau hal keadaan kita katakan tadi, makmum tidak tahu imam melakukan sujud. Makmum yang tahu wajib dia ikut melakukan sujud. Begitulah juga sujud sajadah ini, kalau saat tuan imamnya tinggalkan sujud sajadah, maka wajib kita tinggalkan. Datang subuh pagi Jumaat, kebiasaannya baca surah sajadah, tuan imam pun dah baca surah sajadah. Tuan imam dah baca surah sajadah. Tiba-tiba tuan imam dia tak buat sujud. Sampai pada ayat sujud tak buat sujud. Makmum kata, aku dah lah seminggu
sekali aja. Ya. Dah kadang-kadang aja dapat ni, imam tak buat pula. Ya. Dia pun turun sujud sorang-sorang. Contohnya. Ya. Kalau turun sujud sorang-sorang maka batal solat dia. Ya. Kalau dia nak buat juga, apa yang boleh dia buat ialah dia kena niat mufaraqah dulu. Kemudian baru dia turun sujud. Ya. Kalau sengaja turun sujud dalam hal keadaan tak niat mufaraqah, maka batal solat kerana dia terikat dengan peraturan solatnya tuan imam. Makmum terikat dengan peraturan solat tuan imam. Jadi saat imam buat sujud sajadah kita wajib buat, saat imam tinggal kita wajib tinggal. Perkara yang perlu juga kita ambil maklum tuan-tuan, ialah sujud sajadah pagi Jumaat. Ini ada dalam bab dia, saya ada letakkan kat belakang. Tadi saya sebutkan siap-siap ya, dalam kitab ini. Kitab ini ada lebih kurang 100 lebih perbahasan masalah imam dan makmum tuan-tuan yang perlu sangat kita tahu. Ya, bahkan kitab ini sebenarnya ketika mana saya dapat tetusan idea untuk susun kitab ini ialah apabila kejadian seorang imam kena penampar dulu. Ya. Bagaimana hal keadaan tersebut, saya merasakan wajar dan perlunya kaum muslimin mendalami hukum hakam imam dan makmum. Ya, kenapa? Saat imam kena penampar dan itu imam itu terbatal. Ya, disebabkan pergerakan-pergerakan yang berlaku maka imam dah terbatal. Tetapi makmumnya sebenarnya tak batal. Kenapa sampai kita ulang tuan-tuan, kita solat semula. Maka akhirnya semua satu masjid takbir semula solat. Ya, jadi pada ketika itu saya merasakan mungkin ini satu teguran yang Allah nak beri pada kita supaya kita sedar bahawa betapa tidak bersedianya masyarakat kita di Malaysia dalam hukum hakam imam dan makmum. Maka akhirnya saya semak beberapa buah kitab daripada kitab-kitab fiqh yang muktabar. Saya ambil masalah-masalah yang berhubung kait dengan imam makmum aja, kumpulkan masuk dalam buku ini supaya jadi satu kita katakan rujukan pantas bila kita ada masalah. Saat imamnya semalam ada tanya, Ustaz, imam kami tiba-tiba baca tahiyat awal rakaat ketiga. La ilaha illallah, musibah sungguh. Ya. Baca tahiyat awal rakaat yang ketiga, macam mana nak buat, kata dia. Ya. Saya langsung niat mufaraqah, Ustaz, saya selamatkan solat saya aja. Kata dia, dia selesai lah, dia niat mufaraqah. Tapi macam mana dengan jemaah yang sedar, imam duduk tasyahud ya, awal rakaat yang ketiga, tapi mereka ikut juga. Yang sedar langsung batal solat. Ya, yang sedang langsung batal solat. Baik, perlu kita ingat berkenaan dengan sajadah pagi Jumaat. Sajadah pagi Jumaat itu hanyalah perbuatan sampingan, bukan matlaman dalam solat subuh pagi Jumaat. Ya, hanya perbuatan sampingan. Dengan arti kata, kalau tuan imam baca surah sajadah dan surah insan yang disunatkan pada pagi Jumaat, maka adalah sujud sajadah. Kalau tuan imam tak baca surah sajadah, maka tak ada sujud sajadah. Imam Nawawi dalam kitab Tibyan fi Adab Hamalatil Quran sangat tegas dalam hal ini, sehingga beliau katakan jangan bertindak seperti orang-orang jahil yang menjadikan sajadah sebagai matlamat, sehingga tuan imam pergi tukar surah lain. Asalkan ada ayat sajadah, dia baca surah tu, kemudian dia buat sujud, dan bangun sambung dengan surah yang lain. Tidak mencapai matlamat sunnah pagi Jumaat kalau kita baca surah lain. Yang dikatakan menghidupkan sunnah subuh pagi Jumaat, wa imma dengan kita baca surah sajadah sampai sempurna dan buat sujud sajadah, dan rakaat keduanya ialah baca surah insan. Imam Nawawi mengatakan tak dapat pahala sunnah kalau kita bahagi duakan surah sajadah. Contohnya rakaat pertama kita baca sampai ayat sajadah, kita sujud, bangun baca lagi 2 ayat, kita rakaat, kemudian bangun rakaat yang kedua, kita sempurnakan surah sajadah. Itu belum dapat pahala sunnah pagi Jumaat. Sunnah pagi Jumaat mestilah 2 surah dibaca, surah sajadah dengan surah Al-Insan. Kalau baca surah sajadah sempurna, rakaat kedua baca surah yang lain, juga tak dapat pahala sunnah bacaan pada pagi Jumaat. Jadi kalau sampai kita menukar surah sajadah dengan surah yang lain, asalkan ada sujud sajadah, maka di situ seolah-olah kita menjadikan sujud sebagai matlamat. Ya, kita menjadikan sujud sajadah sebagai matlamat, sedangkan sujud sajadah bukanlah matlamat. Ada lagi 2 surah yang sunat kita baca pada pagi Jumaat. Kalau hal keadaan kita katakan sekarang subuhnya masuk lewat 6-8 minit baru masuknya fardu subuh,
kalau kita baca surah Sajadah sampai sempurna, dengan surah Insan sampai sempurna, makmum kita nanti ya dalam hal keadaan kesusahan. Disebabkan apa? Makmum nak masuk kerja. Ya. Maka pada ketika itu imam boleh buat pertimbangan untuk baca surah yang lain. Surah apa? Sabbihisma rabbikal a'la dan hal ataka hadisul ghasyiyah. Ini dua surah yang Nabi kita baca juga pada pagi Jumat. Ya. Dua surah yang Nabi kita baca pada pagi Jumat. Jadi bukanlah maksudnya saban minggu Nabi kita baca Sajadah dan Insan. Ada juga ya subuh-subuh yang Nabi kita bacakan, ya subuh Jumat yang Nabi kita bacakan Sabbihisma rabbikal a'la dan hal ataka hadisul ghasyiyah. Jadi saat kita tengok waktu subuhnya masuk awal, dan kalau kita baca dua surah yang panjang tadi itu, ya tidak kita katakan jadi berat pada para jemaah kita kerana maksanya masih panjang, maka kita baca surah Sajadah dan Insan. Buat biar benar-benar menepati sunnah, bukan asalkan buat. Kalau sampai baca Sajadah separuh, rakaat kedua separuh lagi, maka di situ juga kita tak dapat pahala sunnah. Seolah-olah kita masih lagi menjadikan sujud sebagai matlamat. Ya. Baik, yang kedua ialah sujud sahwi. Ya, sujud sahwi wajib muwafaqah dengan imam pada pada melakukan sujud sahwi. Dituntut melakukan sujud sahwi ini tuan-tuan apabila kita meninggalkan salah satu daripada 7 sunat ab'ad yang saya sebutkan tadi. Tinggalkan salah satu daripada 7 sunat ab'ad, maka dituntut melakukan sujud sahwi. Yang berikutnya dituntut juga kita melakukan sujud sahwi ialah apabila kita lupa jumlah rakaat, ya, kemudian kita memilih yang yakin dan kita menyambung ya solat kita dengan menambah rakaat. Contohnya kita syak antara 4 dan juga 3. Apakah ada 4 rakaat ataupun 3 rakaat? Maka pada ketika itu hendaklah kita bangun buat lagi 1 rakaat dan kemudian melakukan sujud sahwi. Ya, itu juga dituntut melakukan sujud sahwi. Dituntut melakukan sujud sahwi juga ialah bagi orang yang tersalah dalam perbuatan-perbuatan fi'liyah. Contohnya seperti ya, kadang-kadang kita tak berada pada rakaat yang keempat, sujud yang terakhir, tiba-tiba terbangun ke rakaat yang kelima. Saat dah bangun berdiri baru teringat, ni dah lebih ni, maka kita duduk semula. Saat itu kita juga dituntut melakukan sujud sahwi. Ya. Dan dituntut juga melakukan sujud sahwi bagi orang yang membaca perkara-perkara yang dikatakan qauli tetapi bukan pada tempatnya. Ya, baca ya at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah maliki yaumiddin. Apa? Tiba-tiba bersambung macam tu. Ya. Kadang-kadang berlaku waktu doa iftitah. Ya, wa ma ana minal musyrikin. Ya, asyhadu an la tiba-tiba sambung ke situ pula. Ya. Maka juga dituntut melakukan sujud sahwi. Jadi sujud sahwi sama ada kita tahu imam kita salah apa ataupun imam kita tak tahu apa kesalahan imam, asalkan imam buat kita wajib buat. Ya, asalkan imam buat kita wajib buat. Jangan pula kita kata imam yang salah biarlah dia buat, kita tunggu aja. Ya, tak boleh. Kita wajib ikut dengan imam. Contohnya imam terbangun ke rakaat yang kelima, makmum semua sedar, makmum langsung subhanallah. Ya, imam seorang-seorang yang tegak subhanallah, maka tuan imam pun turun. Tuan imam baca tasyahud, selesai tasyahud tuan imam pun Allahu akbar, buat sujud sahwi. Sebab apa buat sujud sahwi? Sebab tuan imam tadi terbangun ke rakaat yang lebih. Makmum kata tidak ada yang bangun, bukan kami. Ya, jadi makmum tunggu tak buat. Yang tunggu tak buat sujud sahwi batal solat. Ya. Jadi sujud sahwi wajib kita sama dengan imam. Imam buat, kita wajib buat. Kalau imam tinggalkan sujud sahwi macam mana? Makmum boleh buat. Ini beza sujud sahwi dengan sujud sajadah. Sujud sajadah kalau imam buat, kita wajib buat. Kalau imam tinggal, kita wajib tinggal. Sujud sahwi kalau imam buat, kita wajib buat. Kalau imam tak buat, kita boleh buat. Sebab apa kita boleh buat? Sebab tuan imam dah bagi salam. Bila tuan imam dah bagi salam, dah terputus ikutan kita dengan imam. Kita masih lagi dalam solat, imam kita dah keluar solat, maka kita boleh melakukan sujud sahwi saat imam kita dah pun keluar daripada solat. Ya, itu beza sujud sahwi dengan sujud sajadah. Baik.
Berikutnya tasyahud awal. Tasyahud awal wajib muwafaqah dengan imam pada tinggal. Tengok ni, beza-beza hukum ni. Ya. Tasyahud awal wajib muwafaqah dengan imam pada meninggalkannya. Dengan arti kata kalau imam tinggalkan tasyahud awal, wajib makmum tinggalkan tasyahud awal. Imam daripada sujud rakaat yang kedua langsung bangun ke rakaat yang ketiga. Makmum bangun dan duduk baca tasyahud. Duduk baca tasyahudnya makmum tadi itu membatalkan solat. Kenapa? Makmum itu dianggap melakukan perbuatan tambahan yang tak dilakukan oleh tuan imam, iaitu duduk membaca tasyahud yang ditinggalkan oleh imam. Sedangkan duduk membaca tasyahud itu sunat, manakala mengikut imam adalah wajib. Maka pada ketika itu batal solat makmum yang sengaja duduk baca tasyahud sedangkan imamnya langsung bangun berdiri pada tasyahud awal. Maka tasyahud awal kalau imam tinggal, kita wajib tinggal. Kalau kita nak buat juga boleh, tapi macam mana? Niat mufaraqah. Bahkan mufaraqah itu mufaraqah yang diberi keuzuran, yang diberikan diberikan kelonggaran untuk kita bermufaraqah. Sebagaimana kita sebutkan tadi, bila imam tinggal sunat ab'ad, makmum boleh bermufaraqah. Sebab nak lakukan sunat ab'ad tersebut. Baik. Tetapi tasyahud awal kalau saat imam buat, makmum boleh tinggal. Tak sama macam sujud sajadah. Sujud sajadah kalau imam buat, kita wajib buat. Kalau imam tinggal, kita wajib tinggal. Tasyahud awal kalau imam tinggal, kita wajib tinggal. Kalau imam buat, kita boleh tak buat. Sebab apa kalau kita tak buat, tak batal solat? Ulama mengatakan bahawa kita hanya mendahului imam dengan satu rukun. Imam daripada sujud yang kedua, rakaat yang kedua, bangun dan duduk baca tasyahud. Seorang makmum pula Allahu Akbar langsung berdiri. Maka perbuatan makmum yang langsung berdiri tadi itu ulama mengatakan haram kerana mendahului imamnya dengan satu rukun. Tapi kita dah baca tadi, mendahului imam dengan satu rukun batal tak? Tak batal. Maka dengan sebab itulah ulama mengatakan kalau imam buat tasyahud awal, makmum tak buat, itu belum membatalkan solat. Ya. Tuan-tuan faham ni? Saya takut saya seronok-seronok. Baik, yang terakhir. Selepas ini saya buka untuk sesi pertanyaan, supaya tidaklah sahalah. Baik, yang terakhir ialah bacaan doa kunut. Doa kunut ini tidak wajib muwafaqah pada buat dan pada tinggal. Itu mudah. Doa kunut tidak wajib muwafaqah pada buat dan pada tinggal. Maksudnya kalau imam buat doa kunut, kita tak baca kunut, tidak batal solat. Kalau imam tak buat kunut, kita buat kunut, juga tak batal solat. Doa kunut, kalau imam tinggal kunut, kita buat kunut, itu tidak batal solat. Kalau imam buat kunut, kita tak buat kunut, itu juga tidak batal solat. Kenapakah jadi macam tu? Sebab kunut ini hanyalah ibarat memanjangkan apa yang dah dilakukan oleh tuan imam. Kunut tak sama seperti tasyahud awal. Tasyahud awal kalau imam tak buat, maksudnya selepas sujud imam langsung berdiri. Dan kalau kita buat, maksudnya kita melakukan perbuatan tambahan yang tak dilakukan oleh tuan imam, iaitu duduk membaca tasyahud awal. Berbeza dengan kunut, tuan imam rokok, kita rokok. Tuan imam i'tidal, kita i'tidal. Tuan imam turun sujud, kita kekal i'tidal. Sebab kita nak habiskan kunut. Maka kita dianggap memanjangkan apa yang dah dilakukan oleh tuan imam, iaitu i'tidal. Kita hanya memanjangkan i'tidal untuk membaca doa kunut. Maka dengan sebab itulah kalau imam tinggal kunut, kita baca kunut, itu tidak membatalkan solat. Kalau imam buat kunut, kita tak buat kunut pun tidak membatalkan solat, sebab kita berserta dengan imam dalam i'tidal.
Jadi kena ingat ni, mana satu yang wajib muwafaqah pada buat pada tinggal, wajib muwafaqah pada buat tidak pada tinggal, wajib muwafaqah pada tinggal tidak pada buat, dan tidak wajib pada tinggal dan buat. Masya-Allah. Itu jadi pening. Ya. Itulah perkara-perkara sunat yang ada dalam solat kita yang merupakan perkara besar. Perkara-perkara besar dalam perbuatan solat. Baik, saya buka untuk pertanyaan. Silakan. Ada pertanyaan? Ya. Solat subuh di rumah. Ya. Ya. Tapi kalau imam dia baca Al-Ham, tapi kita kedengaran Ustaz imam tu baca Mardoh, istilah Mardu. Mardu dibaca Mardu. Kita dengar macam Mardoh. Lepas tu kita macam bersangka baik yang kita mungkin mungkin kita kedengaran kita mungkin tak bangsa, kita teruskan juga untuk imam tu. Tapi kemudian lepas tu kita tanya suami kita kat depan, dia pun dengar Mardoh. Macam mana tu? Baik. Kesalahan dalam bacaan ni ada dua hukum, ya. Yang dikatakan lahan, iaitu lahan jali, kesalahan yang jelas lagi nyata ialah amal jaliyu fahuwa mabniyun ghaira. Ulama mengatakan kesalahan jali, iaitu kesalahan yang besar, ialah kesalahan yang dapat dikenali oleh orang awam. Contohnya tadi mardu dengan maqbu itu jelas-jelas kita dengar perbezaannya yang ketara. Ya, maka itu dikatakan lahan jali, kesalahan yang jelas lagi nyata. Cuma kesalahan yang jelas lagi nyata dalam bacaan Fatihah ini dibagikan kepada dua bahagian. Satu bahagian kesalahan yang jelas dan nyata dan berubah makna. Kesalahan jelas, nyata dan mengubah makna. Ya. Satu lagi kesalahan ialah kesalahan yang jelas dan nyata tetapi tidak mengubah makna. Ya. Contoh tadi maghdu dengan maghdu tidak mengubah makna. Ya, tidak mengubah makna. Setiap kesalahan yang mengubah makna membatalkan solat. Ya, pada bacaan Fatihah. Ya, kalau baca surah lain tak apa. Ini pada bacaan Fatihah yang mengubah makna. Contohnya an'amta, dia baca dengan an'amtu. An'amta yang telah engkau beri nikmat, an'amtu yang telah ana beri nikmat. Maka itu batal. Sebab apa? Mengubah makna. Mengubah makna. Alaihim, atas mereka semua, dia baca alaihi, ke atas dia seorang. Tak boleh. Itu batal. Ya, batal solat. Sebab apa? Mengubah makna. Ya. Kalau kesalahan tadi tidak mengubah makna, contohnya alhamdulillahi rabbil alamin, ya. Alhamdulillahi, tiba-tiba ada seorang baca alhamdulillahu rabbil alamin. Dia tukar hu, hi kepada hu, ya. Hi kepada hu, dari segi tata bahasa Arabnya salah. Ya, sebab tak pernah ada orang Arab buat kerja macam tu. Maka ia dinamakan mencacatkan huruf, mencacatkan kebiasaan bangsa Arab, tetapi tak ubah makna. Sebab nak ubah makna apa? Orang Arab tak baca macam tu. Ya, maka tak adalah berubah makna. Maka ulama mengatakan itu tidak membatalkan solat. Ya, siratal ladina dengan dal, tiba-tiba ada seorang baca ladi. Ya, dalam bahasa Arab tak ada perkataan al-ladi. Ya, yang ada al-ladi saja. Maka dia menukar huruf dal kepada dal. Itu tidak mengubah makna, juga tidak membatalkan solat. Ya, sama seperti maghdu dan maqbu tadi tak batal solat. Ya, cuma orang yang sebegitu makruh dia jadi imam. Ya, makruh dia menjadi imam dan gugur kelayakannya menjadi imam. Ya. Kecuali lah kalau kampung tu memang dia yang terbaik, dia lah juga. Ya. Kita pergi kampung Jawa, semuanya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Macam tu aja. Ya, kalau naik Jawa yang lain pun baca macam tu juga. Dia ajalah. Ya. Alhamdu, kalau Jawa alhamdu. Macam tu semua. Dia ajalah. Baik, ada lagi tanya? Silakan. Macam mana? Ya. Baik.
ketika mana imam dalam solat imam membaca surah, apakah wajar makmum baca surah yang lain? Contohnya makmum baca qul huwallahu ahad dan sebagainya. Ya, baru-baru ini di Kayangan Haid ada seorang tanya, Ustaz, saya kalau imam baca surah panjang, kalau saya tak baca surah, saya nanti melalut, kata dia. Ya, saya nanti melalut, ingat sana, ingat sini, tengok cicak 2 ekor pun nampak. Ya, waktu rokok aja bangun tengok-tengok tinggal seekor, cari pula mana lagi seekor. Ya, saya nanti melalut, kata dia. Kalau saya tak baca surah, ya, pada dasarnya tuan-tuan, ya, makruh makmum membaca surah di belakang imam. Ya, makruh. Dengan arti kata yang dituntut ialah makmum mendengar bacaan surah yang dibaca oleh tuan imam. Jadi, ya, kalau tuan imam baca surah, kita, ya, baca surah yang lain, hukumnya makruh. Itu pada hukum asas. Dasarnya macam itu. Kecuali bagi masalah makmum yang tadi, makmum yang kira cicak tu, ya, kalau dia tak baca surah dia nanti melalut, maka akhirnya dia kata dia baca juga surah-surah yang dia ingat supaya dia kekal konsentrasinya dalam solat dan juga dia tidak hilang khusyuk. Maka kita ambil dengan fatwa daripada Imam Izzuddin Abdul Aziz bin Abdul Salam As-Sulami Al-Dimashqi Al-Masri, ya, yang mengatakan bahawa melihat ke tempat sujud itu hukumnya sunat. Ya, melihat ke tempat sujud hukumnya sunat, dan memejamkan mata dalam solat hukumnya makruh. Memejam mata dalam solat hukumnya makruh. Ya, tetapi kalau kita melihat ke tempat sujud yang sunat tadi itu hilang khusyuk. Sebab apa? Allah baru buka kapek baru, ada buah masjid dua, ada bintang kira belakang, ya, baru berkala-kala kapek ni, ya, asyik ingatkan corak-corak kapek saja, ya, maka pada ketika itu lebih baik kita pejam, kata Imam Izzuddin. Ya, hukum asal pejam mata tadi itu makruh. Tapi kalau sampai, ya, kita tengok ke tempat yang sunat tadi itu menghilangkan khusyuk, ya, tujuan kita tengok ke tempat sujud ialah supaya kita dapat khusyuk. Ini tiba-tiba kita tak dapat khusyuk, bahkan kita tambah tak khusyuk lagi sebab dikira menara masjid. Ya, maka pada ketika itu kata Imam Izzuddin lebih baik pejam mata. Ya, maka begitulah juga hal keadaan tadi. Baca surah di belakang tuan imam tadi itu, imam baca Ar-Rahman, kita baca Qul huwallahu ahad. Baca surah itu pada asasnya hukumnya makruh. Tetapi kalaulah dengan bacaan kita tadi itu mengekalkan khusyuknya kita dalam solat, maka tidak mengapa, dibolehkan. Baik, ada tanya lain? Ini hati-hati juga saya. Ya. Kalau imam kadang kita terperasan atau berperasaan ke, misalnya Malik Yaumiddin Tuddin, ini ada imam Malik Yaumiddin, nun itu dipanjangkan dalam harakat. Baik. Dua tu, satu nun tu dia tidak panjangkan. Baik. Dan satu lagi ada setengah harakat. Saya tak tahu bahasa Arab lah sama ada itu betul atau tidak. Baik, berkenaan dengan kita mematikan huruf nun dalam surah-surah ataupun dalam bacaan, kita perlu ingat salah satu daripada sifat mustaqillah bagi huruf nun ialah sifat unna. Ya, dengung ini merupakan suara yang lunak yang ada pada dua huruf yang tak dapat dipisahkan dengan huruf tersebut, yaitu dengung pada huruf nun dan dengung pada huruf mim. Sebab itulah ulama mengatakan wal gunnatu sautul ladzi fil mimi wan nuni yakhruju minal khayshumi. Yang dikatakan gunnah itu ialah suara yang lunak, yang sedap kedengaran, yang keluar daripada rongga hidung pada huruf nun dan juga huruf mim. Asalkan dua huruf ni apa juga keadaan sekalipun mesti ada dengung. Ya, cuma sama ada dengung itu banyak ataupun sedikit. Contoh seperti yang ditanya oleh tuan tadi berkenaan dengan Maliki Yaumiddin. Sememangnya ada sedikit dengung. Dengung itu dinamakan baqa'u gunnah dalam istilah ilmu tajwid dengan arti kata cebisan dengung. Sebab apa? Sebab nun tadi itu asalnya berbaris, kemudian kita matikan kerana berhenti, kerana waqaf, maka ada sedikit dengungnya. Ya. Tetapi taklah sampai kita menekan pada dengung. Kalau menekan, jadi seolah-olah kita letakkan sabdu pada nun. Ya, Maliki Yaumiddin. Itu jadi macam sabdu. Dia hanya